Inilah komentar netizen Indonesia persoal mengapa Malaysia diundi bertemu lawan lemah. Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai pasukan Malaysia 2023 setiap hari. Seorang pempengaruh Indonesia tidak berpuas hati mengapa Malaysia berada dalam kumpulan di dalam pusingan kelayakan kedua Piala Dunia 2026. Pempengaruh TikTok, Sport Garis Bawah Corner, ID mendakwa kumpulan D merupakan kumpulan lemah jika dibandingkan dengan Indonesia yang berada dalam kumpulan F. Malaysia berada dalam kumpulan D bersama Kyrgyzstan, Oman dan Taiwan. Sementara Indonesia pula menyertai dua negara ASEAN lain, Vietnam dan Filipina dalam kumpulan F bersama Gergasi Arab, Iraq. Timnas Indonesia dan Malaysia beda nasibnya di pertandingan pertama kualifikasi Piala Dunia 2026 Zona Asia. Saat Indonesia kebantai 1-5 lawan Iraq, Malaysia justru menang 4-3. Memang lawannya beda kelas sama Iraq, Malaysia cuma menang lawan Kyrgyzstan. Tapi bila ngomong, bila diperhatiin, kenapa lawan-lawan Malaysia dikualifikasi lebih mudah daripada Indonesia ya? Saat Indonesia harus menghadapi Iraq, Vietnam dan Filipina, Malaysia cuma lawan Oman, Kyrgyzstan sama Taiwan, katanya dalam satu hantaran video di TikTok. Begitupun, ramai penyokong Harimau Malaya kurang bersetuju dengan hujah yang dikemukakan pempengaruh Indonesia itu. Ini kerana dari segi ranking, Oman dan Kyrgyzstan memiliki ranking lebih tinggi daripada skuad negara. Pengguna ke-10, C1 mengingatkan Sport Garis Bawah Corner, ID bahawa undian kelayakan kumpulan Piala Dunia 2026 ditentukan oleh pot masing-masing. Antara sebab Indonesia berada dalam pot 4 ialah disebabkan keputusan perlawanan-perlawanan persahabatan antarabangsa mereka sebelum ini yang kurang memberangsangkan. Ini mengakibatkan kedudukan ranking FIFA Indonesia terjejas. Ini sekaligus memaksa mereka perlu melalui pusingan pertama kelayakan yang berlangsung pada Oktober lalu. Dia, Sport Garis Bawah Corner, ID, lupa kita masuk kumpulan, kelayakan, pakai pod. Sedar sedikit Indonesia itu dalam pod 4 dan kena main, dalam, pusingan pertama dulu, katanya DX. Selepas dua perlawanan, Malaysia kini menerajui kumpulan D dengan 6 mata. Sementara Indonesia di tangga tercurut kumpulan F dengan 1 mata.